Oke, selamat petang pelajar. Selamat petang, Cikgu. Boleh dengar suara cikgu dengan jelas? Boleh, boleh. Oke, jadi hari ini kita ada Jason untuk pelajar kita yang akan hadir untuk kelas pada malam pada petang ini. Jadi sebelum kita memulakan lebih lanjut pengajaran, cikgu rindu untuk bertanya kabar. Jadi sehat untuk hari ini? Sorry? Cikgu sehat? Menjadi sehat? Sehat, Cikgu. Mungkin dapat dengar juga suara cikgu dengan jelas? Boleh, Cikgu. Okay. Dengar juga. Jadi cikgu harap menjadi sudah bersedia untuk pengajaran kita pada petang ini dengan buku, dengan nota, pen, dan yang paling penting dalam membantu pengajaran pada petang ini adalah buku teks kita. Buku teks pendidikan jasmani tingkatan 4. Cikgu harap menjadi sudah bersedia. Jadi sebelum kita lebih lanjut untuk apa pengajaran pada petang ini, cikgu mau tanya di dalam slide. Cikgu akan tayangkan beberapa gambar dan cikgu mahu menjadi bagi respon tentang apa yang gambar tersebut. Cuba tunjukkan, cuba ceritakan. Oke, di sini terdapat, Mikeli dapat lihat gambar pertama? Boleh. Oke, gambar kedua dapat juga lihat? Boleh. Dan ketiga, keempat. Oke, di sini ada terdapat 4 gambar. Jadi Mikeli, pada pendapat kamu, apa yang kamu paham tentang 4 gambar ini? Boleh ceritakan atau berikan di dalam kelas? Mungkin di salah satu gerakan untuk melakukan yoga. Betul kan, Cikgu? Gerakan bagaimana? Yoga. Yoga. Oke, selain daripada itu apa lagi yang mungkin rasa-rasa apa gambarnya coba tunjukkan? Gimnastik. Itu ja. Oke, thank you untuk respon. Jadi tidak ada salah, tidak benar. Maafkan dulu, tidak ada jawaban yang salah. Jadi betul apa yang Citik jadi di dalam gambar ini boleh juga menunjukkan yoga ataupun boleh juga menunjukkan gimnastik. Jadi melalui 4 gambar ini, cikgu mau terangkan, cikgu mau nyatakan bahwa pembelajaran kita hari ini adalah berkaitan dengan lihat bagaimana gambar ini. Perempuan tersebut boleh lengkungkan badan dia, tengok apa namanya, kaki dia ke atas, badan dia dah membentuk seperti huruf U. Kalau lihat dalam gambar pertama, kalau lihat dalam gambar keempat, sudah membuktikan menunjukkan seperti huruf N. Bagaimana perempuan tersebut yang dalam gambar boleh buat gerakan tersebut dengan sangat sempurna. Jadi itu semua adalah berkaitan dengan flexibility, yaitu dalam BM kelenturan. Jadi untuk topik kita pada petang ini adalah penamaan flexibility, yaitu dalam unit 6 kecerdasan fisikal berdasarkan kesehatan. Boleh buka buku teks kamu pada muka surat 142. Jadi kamu boleh rujuk buku teks kita pada muka surat 142 untuk pengajaran kita pada hari ini. Jadi itu adalah sedikit pengenalan ataupun sebelum kita masuk kepada apa itu senaman flexibility. Baiklah, cikgu perkenalkan diri dahulu sebab ini adalah kelas pertama kan untuk kelas kamu. Jadi nama cikgu adalah Cikgu Albert. Cikgu berasal daripada Maluku Sarawak berbangsa Iban. Dan cikgu mengambil course major dalam pendidikan jasmani dan kesehatan. Dan cikgu mengambil ijazah degree di PSI. Okey, boleh di sini
Boleh juga. Ya, ini kita sudah pergi tadi, yaitu flexibility. Dalam pengajaran kita pada petang ini, kita akan lihat beberapa aspek pengajaran yang kita fokuskan. Yang pertama, kita mau pelajar ataupun kamu semua dapat melakukan senaman kelunturan ini yang dirancang sekurang-kurangnya 3 kali seminggu yang melibatkan otot utama 60 saat setiap senaman secara kumulatif. Nah, dalam aspek kognitif pula memberikan justifikasi senaman meningkatkan kapasiti aerobik, atau ini belum, kita hanya fokuskan pada hari ini adalah kelunturan digunakan untuk meningkatkan kecerdasan fisikal. Dan dari aspek afektif pula adalah membuat keputusan untuk diri sendiri dan orang lain semasa melakukan aktiviti. Baiklah, apa itu senaman flexibility? Apa definisi dia? Baiklah, mari kita fokus dahulu terhadap apa sebenarnya flexibility ini. Baiklah, misalnya flexibility ini adalah bermaksud keupayaan otot, sendi, tendon dan ligamen membenarkan anggota badan bergerak pada jumlah pergerakan yang maksimum. Dapat tangkap di sini. Saya ulang balik bahawa keupayaan otot atau kebolehan otot seseorang, sendi dia, tendon dan ligamen dia membenarkan anggota badan dia ini bergerak pada jumlah pergerakan yang maksimum. Maksudnya dia boleh bergerak luar daripada kebiasaan orang lain. Selalunya individu yang aktif melakukan aktiviti fizikal, misalnya individu yang aktif bersukan, mempunyai flexibility yang lebih baik berbanding dengan mereka yang pasif, berbanding mereka yang mungkin banyak meluangkan masa di rumah, tidak bersukan, tidak beredar, jadi mereka punya flexibility kurang baik berbanding dengan mereka yang aktif bersukan. Oleh itu, individu perlulah melatih tahap flexibility bagi mencapai nilai kesehatan fizikal yang lebih baik. Jadi, Ciu rumuskan bahawa perkara ini yang perlu tekankan. Apa itu flexibility? Jadi itu lihat sudah yang hanya satu slide jadi keupayaan otot, tendon dan ligamen untuk membenarkan sendi anggota badan bergerak pada jumlah pergerakan yang maksimum. Boleh? Boleh juga. Okey. Apa itu pula senaman flexibility? Tadi itu flexibility, sekarang ini apa pula senaman flexibility ataupun kelunturan, agak susah pula masuk flexibility kan. Flexibility boleh dilatih untuk mencapai tahap maksimum. Maksudnya untuk kamu mempunyai badan, mempunyai pergerakan maksimum seperti pada gambar yang awal-awal kelas tadi, itu boleh dilatih. Boleh dilatih setiap hari. Senaman regangan ialah cara terbaik untuk meningkatkan flexibility. Jadi, bagaimana untuk meningkatkan flexibility kamu adalah melalui senaman regangan. Terdapat beberapa kaedah regangan yang dipraktikkan. Banyak, terdapat beberapa kaedah yang kamu pelajar boleh lakukan, praktikkan. Antaranya adalah regangan statik. Cikgu yakin kamu tingkatan 4 sudah tahu apa itu regangan statik, iaitu mungkin dia hanya melakukan senaman regangan untuk tingkatkan fleksibilitas dia secara berdiri saja, tak bergerak. Bergerak begini, maksudnya kedudukan dia itu tak bergerak, itulah statik. Adapun regangan dinamik. Dinamik pula adalah sambil dia melakukan regangan untuk tingkatkan fleksibilitas dia bergerak sedikit-sedikit. Manakala ada yang terakhir adalah regangan balistik. Regangan balistik ni kurang lebih juga hampir sama dengan dinamik, tetapi dia mungkin lebih cepat untuk kamu panas ataupun kadang nanti kamu lebih cepat meningkat jika melakukan regangan balistik. Dan biasanya regangan balistik ni mereka gunakan atlet yang menggunakan ini seperti atlet gimnastik, atlet taekwondo, mereka regangkan badan mereka sambil bergerak dengan lebih aktif. Itu adalah antara kaedah regangan yang diperhatikan terdapat 3. Baiklah, kita pergi kepada regangan slide yang seterusnya.
Regangan menggunakan momentum, pergerakan otot, dan kelajuan pergerakan otot yang aktif membawa pada flexibility. Jadi, semakin aktif kamu punya, semakin momentum tinggi dalam pergerakan otot kamu, semakin laju kamu gerakkan otot kamu, akan membantu meningkatkan lagi fleksibilitas badan kamu. Sebelum bersenam atau bersukan, regangan perlu dilakukan bagi mengurangkan ketegangan otot dan membolehkan pergerakan berlaku pada julat pergerakan maksimum. Jadi biasanya kita lihat, kalau kita belajar secara bersemuka, apa yang perkara pertama yang cikgu lakukan, yaitu menjalankan senaman. Oke, Menceli masih bersama cikgu? Masih cikgu. Oke, ada masalah sedikit tadi, maafkan dulu. Jadi kita sampai di mana? Sampai di, biasanya sebelum kita memulakan aktiviti ataupun permainan, apa yang perkara pertama kita lakukan, yaitu regangan, stres. Kita akan mungkin gerakkan badan. Jadi perkara tersebut adalah membantu bukan hanya untuk persediaan kamu bermain, bersukan, tapi juga membantu meningkatkan fleksibilitas kamu. Semakin laju ataupun semakin baik kamu punya regangan itu, semakin meningkatlah performa kamu. Apa itu bermain pun tidak rasa sakit badan kamu, otot kamu sudah bersedia untuk menghadapi permainan ataupun aktiviti yang kamu coba akan jalankan sebentar lagi. Otot-otot akan diregang, ialah antara ini adalah nama-nama otot yang akan biasanya diregangkan sebelum kita melakukan aktiviti fisikal. Coba nih, Menceli bacakan antara nama-nama otot tersebut. Poin ketiga. Otot-otot yang akan diregang ialah trapezius, sternocleidomastoid, deltoid, latissimus dorsi, quadriceps, gluteus maximus, dan adductor magnus. Oke, terima kasih. Jadi di sini Menceli sudah bacakan bahwa otot-otot yang terlibat ataupun otot-otot yang biasa diregangkan sebelum kita memulakan aktiviti fisikal. Tetapi persoalan cikgu di sini, adakah Menceli tahu bagian mana otot-otot tersebut? Mungkin Menceli hanya sebut, tetapi tak tahu fisikal di mana atau di mana. Menceli tak tahu kan? Tidak cikgu. Tak apa. Lepas ini kita akan lihat bagian ataupun nama-nama otot dan bagian otot ini di mana yang biasanya kita regangkan, kita jalankan senaman regangan ini, senaman flexibility ini sebelum kita memulakan khidmat, apa-apa aktiviti fisikal yang kita jalankan. Oke, kenapa kita perlu menjalankan senaman flexibility ini? Terdapat 4 di sini antara sebab-sebab kenapa kita perlu melakukan senaman flexibility ini. Bukan hanya setiap kali kita beraktiviti fisikal, tetapi mungkin kita melakukan ini secara lebih kerap kali, seminggu dalam 4 kali ke 5 kali begitu, untuk memastikan bahawa kurang ketegangan otot kita. Itu yang pertama. Faedah yang kita terima adalah mengurangkan ketegangan otot. Yang kedua, faedah yang kita akan terima adalah mengurangkan rasa sakit otot. Kalau kita tengok banyak yang rasa sakit otot selepas habis bersukan, aduh sakit ini. Mungkin salah satu faktornya adalah dia kurang melakukan senaman regangan. Jadi orang yang kerap kali melakukan senaman regangan ini, dia mempunyai kesiapan adaptasi otot dia lebih baik daripada mereka yang tidak, untuk mengurangkan rasa sakit mungkin selepas daripada aktiviti fisikal atau tempatnya bersukan. Yang ketiga, sebagai aktiviti memanaskan badan sebelum bersenam atau bersukan. Dan yang terakhir adalah persediaan untuk menyertai pertandingan. Itu adalah antara faedah-faedah senaman flexibility. Kita pergi ke slide yang seterusnya. Ya. Ini adalah jadwal ataupun prinsip FIT, FITT. Kalau kamu masih ingat, mungkin kamu di tingkatan 1, tingkatan 2, kamu sudah belajar ini dalam
kelas. Prinsip FITT ini adalah di mana kita dapat lihat frekuensi, intensity, time, masa, time, dan T. T yang terakhir adalah type, iaitu jenis senaman. Yang digunakan untuk kita memastikan bahawa latihan senaman kita tersebut betul-betul efektif, betul-betul berjaya untuk meningkatkan lagi kelenturan badan kita, untuk meningkatkan lagi fleksibilitas badan kita dari semasa ke semasa. Baiklah, kalau kita lihat di dalam kotak biru di dalam slide kita ini, itu adalah antara senaman yang boleh dilakukan. Okey, frekuensi. Frekuensi ini adalah kekerapan. Berapa kali kita melakukan regangan, berapa kali kita melakukan senaman regangan dalam seminggu kita, dalam kehidupan kita. Kita lihat, frekuensi kekerapan adalah 5 kali seminggu. Itu adalah yang terbaik. Intensity. Intensity ini adalah tahap kesukaran. Berapa pula tahap kesukaran semasa kita melakukan senaman regangan sehingga rasa tidak selesa, maka itu sehingga ada rasa sedikit sakit. Jadi itu adalah intensity kita. Time, masa, 10 saat bagi setiap otot. Semasa kita regangan tu biasanya kita akan hitungkan 1, 2, 3, 4. Jadi sampailah 10. Lepas tu setiap otot-otot yang lain lagi, trapezius, mungkin otot latissimus, otot gluteus, 10 saat, 10 saat, 10 saat. Dan jenis senaman, type yang direkomend dia apa? Regangan dinamik. Regangan dinamik ini sampai kita melakukan regangan badan, sampai kita melakukan pergerakan sekaligus. Bukan hanya stay sana dan buat regangan. Jadi itu adalah kaedah senaman yang disyorkan oleh pendidikan jasmani. Okey, kita pergi pula. Ini cikgu imbaskan kembali sekiranya kamu lupa apa itu prinsip FIT yang cikgu katakan FITT. Dia sama seperti ini tadi. Frekuensi, intensity, time dan type. Jadi ini adalah dia. Frekuensi ini adalah kekerapan, berapa kali seminggu kita buat senaman. Cikgu katakan tadi berapa kali? 5 kali. Intensity dia adalah tahap kesukaran, berapa tahap kesukaran sehingga kamu rasa tak selesa, sakit sedikit, okey, boleh ganti. Time dia adalah selama 10 saat. Buat hitungan untuk setiap bahagian otot itu 10 saat. Dan type pula adalah jenis kaedah senaman yang kamu gunakan adalah kaedah dinamik. Okey, Miteli boleh faham? Boleh cikgu. Okay. Nanti Miteli ada bacakan nama-nama otot tersebut kan? Ya, ada cikgu. Tapi Miteli tak tahu di bahagian apa. Jadi Miteli baca trapezius, gluteus, maximus, quadriceps, tapi tak tahu dari mana. Okey. Kamu dapat rujuk juga buku teks kamu pada muka 145 ni kan, 46. Kalau kamu buka buku teks kamu dapat lihat gambar raja sama seperti slide yang cikgu paparkan di hadapan. Jadi kamu sambil-sambil itu kamu tengok dari bahagian atas trapezius, di bahagian sini kamu dapat tengok kamera cikgu, bahagian sini. Tengok bahagian seterusnya, biasanya deltoid bahagian bahu, otot deltoid, pectoralis major, bahagian dada, chest kamu ni, itu adalah otot pectoralis major. Bicep, bicep ni banyak orang tahu, bicep ni otot lengan kamu lah. Lepas tu latissimus dorsi, bahagian belakang. Biasanya orang panggil ni kalau gym boy, gym orang yang paling boleh katakan wing. Wing tu dinamakan latissimus dorsi. Gluteus maximus, ini adalah otot punggung kamu. Teman bawah lagi quadriceps dari hadapan. Apa itu quadriceps? Otot apa Miteli? Otot paha. Miteli masih bersama cikgu?
Jadi masih bersama cikgu? Ya, Cikgu. Tadi tidak dengar. Oh, quadriceps itu adalah otot paha, otot paha depan kamu. Manakala hamstring pula otot belakang paha. Nah, ada dua. Dan gastrocnemius ni adalah otot betis. Oke, itu cikgu terangkan, cikgu nyatakan secara ringkas nama-nama otot dan di mana bahagian-bahagian otot. Jadi otot-otot ini biasanya memainkan peranan yang besar semasa kita melakukan aktiviti fisikal dan ianya perlu di stres, diregangkan sebelum kamu melakukan senaman maksudnya sebelum kamu memulakan aktiviti fisikal. Dan bila dia selalu diregangkan, kamu punya fleksibilitas badan, fleksibilitas otot akan meningkat. Oke, kamu terus juga rujuk pada buku teks kamu ni, kamu akan dapat lihat terdapat beberapa senaman yang dinyatakan seperti neck roll, regangan belakang badan, regangan sisi, side stretch, itu regangan sisi, quadriceps, cross tight hug dan independent prop. Nah, ini sama seperti dalam buku teks kamu kan? Nah, jadi sekarang ni cikgu akan tunjukkan kamu bagaimana lakuan regangan-regangan ini. Cikgu akan paparkan video, jadi cikgu berikan teman-teman ini, teman-teman tentang Oke, jadi Micheli akan tonton video ini, cikgu akan mainkan. Di dalam video ini dia sudah nyatakan apa nama senama regangan yang dia tunjukkan serta bagaimana, yang paling penting adalah bagaimana dia lakukan tersebut. Jadi Micheli boleh lihat, boleh tonton video ini, mungkin kami tonton, boleh buat sedikit pergerakan yang dia tunjukkan. Micheli dapat tengok? Roll dan angkat ini. Regangan sisi. Ini adalah regangan untuk otot paha quadriceps. Nah, ini ada buku cross tight hug.
Blok dia punya. Oke, jadi sampai di situ video kita. Jadi jangan risau kalau kamu tak dapat tangkap video yang cikgu tanyakan tersebut, cikgu akan kongsikan link video tersebut di dalam grup WhatsApp kelas kita. Cikgu akan kembali kepada slide. Jadi Micheli itu adalah antara pengajaran terakhir kelas kita telah belajar. Yang terakhir itu adalah senaman gegangan, bagaimana mengaplikasikan, bagaimana melakukan senaman melalui tayangan video tersebut. Nanti kamu boleh tonton lagi video tersebut, ataupun boleh rujuk juga buku teks kamu bagaimana cara lakukan. Oke, Micheli, oke, boleh tangkap juga pengajaran kita. Boleh cikgu, paham. Oke. Jadi Micheli, kita sudah berada di ujung-ujung pengajaran untuk sesi ini. Jadi sebelum cikgu tamat kan kelas, cikgu ada beberapa soalan untuk menguji pada tahap mana kamu punya pemahaman dari kelas senaman fleksibilitas kita pada hari ini. Oke, jadi ada soalan, ada 4 soalan yang bisa kalau menjadi fokus pasti dapat jawab. Oke, soalan pertama, apa itu kelenturan? Apa itu flexibility? Definisi dia. Apa dia? Dia satu keupayaan di mana otot, sendi, tendon, dan ligamen membenarkan anggota badan ya bergerak pada jelat pergerakan yang maksimum lah, macam itu. Oke, betul. Bahkan jawaban yang sangat tepat. Jadi kelenturan itu adalah keupayaan, kebolehan kamu punya otot, sendi, tendon, ligamen kamu ini bergerak pada jurat yang maksimum, yang paling sepakat atau paling tinggi. Itu adalah kelenturan, flexibility. Berikan mungkin kalau tak dapat bagikan 4 tersebut, berikan salah 2 ataupun berapa yang Micheli ingat. Faedah kalau Micheli ada flexibility yang baik. Faedah yang boleh kita dapat, salah satu mengurangkan ketegangan otot. Dia juga boleh mengurangkan kecederaan, mungkin untuk pemanasan badan, untuk memastikan otot kita tuh bersedia untuk digunakan gitu. 3. Itu aja sih juga. Oke, betul lah, betul, semua betul. Untuk memastikan otot kita ini tidak cedera, kurangkan tegang otot ini supaya dia lebih bersedia sebelum melakukan aktiviti fizikal. Semua jawaban tersebut betul. Jadi soalan ketiga pula, berikan ulasan Anda tentang prinsip FITT ataupun apa yang jadi ingat tentang prinsip FITT tadi. F itu apa, I itu apa, T itu apa? Kalau fit, kalau bagi untuk F itu frekuensi. Ya, I ialah intensity, I adalah time. T lagi satu
time. Betul. Di pertama time, di kedua type, yaitu jenis dan masa. Soalan terakhir, apakah senaman yang dapat meningkatkan kelenturan? Ini sangat senang. Bagikan beberapa yang mungkin ingat, 2, 3 dari jenis. Mungkin Sky Reach salah satu. Sky Dan To Touch. To Touch itu banyak apa namanya, senaman regangan, senaman flexibility yang boleh dilakukan. Jadi sesi pertanyaan sebelum kita ataupun kita rumuskan, jadi ada apa-apa soalan? Setakat ini tidak juga. Jadi untuk kelas hari ini kita telah belajar tentang senaman flexibility. Tentang flexibility yaitu kebolehan keupayaan otot kita ini bergerak pada julat maksimum. Kita juga lihat tentang apa dikomen ataupun apa disyorkan latihan ini. Seperti banyak regangan-regangan, senaman-senaman regangan yang disyorkan, roll neck, apa namanya, side wrist, seperti yang dinyatakan, banyak aktiviti-aktiviti yang dapat meningkatkan fleksibilitas badan kamu. Kemudian banyak faedah juga dalam apa namanya, mengamalkan ataupun memastikan fleksibilitas badan kita dalam keadaan baik, seperti tidak otot kita tidak mengalami ketegangan, tidak mengelakkan kita daripada cedera, kita lebih bersedia sebelum kita menggunakan aktiviti fizikal. Jadi itu adalah sedikit rumusan dan itu. Pada minggu ini mungkin tidak ada latihan, tapi untuk minggu seterusnya dapat hadir lagi kelas dan kita akan belajar pada topik-topik ataupun subtopik yang lain. Jadi terima kasih Mecedi kerana hadir kelas. Jaga diri, semoga terus sehat. Dan cikgu akan tutup kita punya pengajaran sampai di sini. Terima kasih. Ya, thank you cikgu. Oke, terima kasih.